والوقت الحاضر. Dan Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan sejak dahulu bahwa apa yang Allah taala munculkan di zaman sekarang ini. وهي قسمة قسمها الله عز وجل. Dan ini adalah agihan daripada sekian banyak agihan-agihan yang diagihkan oleh Allah. قال سيدنا الإمام الشافعي يخاطب ربه تعالى. Al-Imam Syafi'i beliau berbicara di dalam munajatnya kepada Allah taala. ما شئت كان وإن لم أشأ. Bila mana engkau berkehendak maka ia akan terjadi, bila walaupun aku tidak menghendakinya. وما شئت إن لم تشأ لم يكن. Dan apa yang saya kehendaki, kalau engkau tidak menghendaki wahai Allah maka tidak akan terjadi. خلقت العباد على ما أردت. Engkau menciptakan manusia sesuai dengan kehendakmu. ففي العلم يجري الفتى والمسن. Dan di dalam ilmumu setelah kau ketahui apa yang kau tentukan bagi pemuda maupun orang tua. على ذا مننت وهذا خذلت. Dengan ini engkau mengangkat dan yang lain kau hinakan. وهذا أعنت وذا لم تعين. Adapun sekelompok orang ada yang kau bantu, ada lagi orang-orang yang tidak kau berikan bantuan. وقد كتب الرحمن تعالى هذا الجمع بمن فيه وأعدادهم صغارهم وكبارهم واحدا واحدا من قبل خلق السماوات والأرض. Allah Subhanahu wa taala telah mencatat perkumpulan kita di tempat ini, laki-laki dan perempuan, dewasa dan juga kanak-kanak, semua perkumpulan ini sudah dicatat sebelum diciptakan lagi kita ini. والمجامع التي كتبها لمن سبقت لهم سوابق الخير مجامع الخير والنور والهدى. Dan perkumpulan-perkumpulan yang Allah Ta'ala takdirkan dan tuliskan bagi orang-orang yang ditakdirkan untuk meraih kebaikan adalah majelis-majelis yang baik dan hidayah. ولأهل الإعراض والإدبار مجالس الغفلة ومجالس السوء ومجالس المعصية. Dan mereka orang yang lalai memiliki tempat-tempat dan majelis-majelis yang melalaikan mereka, majelis-majelis yang buruk, majelis-majelis yang penuh dengan maksiat. ولكل أثر ولكل نتيجة ولكل عاملة. Dan masing-masing memiliki pengaruh dan masing-masing memiliki hasil dari apa yang dia lakukan, dan masing-masing akan menelan dan menerima akibat perbuatannya. وفي الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم غنيمة مجالس الذكر الجنة. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, hadiah bagi mereka yang hadir dalam majelis zikir adalah surga. Amin amin amin. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, apabila kalian melalui taman-taman surga maka singgahlah. Subhanahu wa ta'ala beribadah kepada Allah di waktu pagi dan juga di waktu petang. Kemudian Allah Ta'ala mengisyaratkan akan sebuah sir dan rahasia yang di dalamnya terkandung perintah dari Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad untuk hadir dan duduk bersama mereka ahli zikir. Yang kesemua itu dikembalikan kepada niat dan tujuan mereka duduk itu dengan niat yang ada dalam hatinya. Allah Ta'ala berfirman tentang sir dan rahasia tersebut semata-mata karena mereka mencari Allah tulus dan ikhlas untuknya. Hanya menunjukkan niatnya untuk Allah Ta'ala. Semata-mata mencari muka kepada Allah, bukan kepada makhluk. Kabar gembira kepada semua yang hadir di majelis seumpama ini bila mana mencari ridha daripada Allah. Beruntung engkau orang-orang yang tulus dan ikhlas ketika kalian hadir semata-mata hanya mencari Allah. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله تعالى لا يريدون بذلك إلا وجهه إلا ناداه مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada satu kaum yang duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka melakukan itu hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, maka akan diseru kepada mereka yang duduk dalam majelis itu, bangkitlah kamu semua dalam keadaan dosa kamu sudah diampunkan.
bagi kita. وعلامة إدراكك لهذا أن تبيض صحيفتك فيبيض قلبك فيسقط عزم المعصية من فؤادك. Dan ciri daripada anugerah yang engkau dapat ini, bahwasanya engkau memiliki tekad untuk mensucikan hatimu sehingga di dalam hatimu gugur segala keinginan untuk maksiat kepada Allah. وذكر الإمام ابن كثير في تفسيره عند نزول هذه الآية واصبر نفسك مع الذين يدعون بالغداة والعشي. Al-Imam Ibnu Katsir memberikan penafsiran akan ayat yang diturunkan oleh Allah yang maksud daripada ayat itu, sabarlah kamu wahai Rasulullah Muhammad untuk duduk bersama dengan orang-orang yang beribadah kepada Allah di waktu pagi dan juga di waktu petang. أنه خرج صلى الله عليه وسلم يلتمسهم في المسجد. Ketika Rasulullah SAW keluar ke masjid untuk mencari mereka, وجد جماعة من فقراء الصحابة من أهل الصفة يذكرون الله ويدعون. Maka Nabi mendapati di masjid itu golongan daripada sahabat-sahabat beliau yang dikenali dengan Ashabus Suffah, yang mereka duduk antara satu dengan yang lainnya. فجلس فيما بينهم. maka Rasul pun duduk bersama-sama mereka. وقال الحمد لله الذي أراني في أمتي من أمرني أن أصبر نفسي معه. Lalu Nabi berdoa kepada Allah, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan di kalangan umatku golongan daripada manusia yang aku diperintahkan untuk duduk dan bersabar dengan mereka. ثم أمر الله نبيه أن يجعل نظره دائم إلى هذا الصنف من أمته. Kemudian di dalam ayat ini Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad untuk mencurahkan pandangannya senantiasa kepada kelompok yang mulia ini dari ahli zikir. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Allah berfirman tentang hal yang sedemikian, janganlah engkau alihkan pandanganmu wahai Rasulullah Muhammad kepada yang lainnya hanya semata-mata ingin meraih keduniaan. فعيناه شريفتان لا تتجاوزان هذا الصنف من الأمة هم محل نظر الله وهم محل نظر رسول محمد. Dan mata Rasulullah yang mulia, yang agung tidak akan meninggalkan pandangannya untuk menatap kelompok yang mulia ini, kaum ahli zikir dari umat ini. Dan mereka ahli zikir adalah tempat pandangannya Allah dan tempat pandangannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. يا رب اجعل مجمعنا منظورا منك بعين العناية أو من رسولك النبي محمد. Ya Allah, jadikanlah perkumpulan kami ini adalah perkumpulan yang engkau pandang dengan pandangan kebaikan dan juga pandangan daripada Rasulmu. وأعد العوائد عليهم بكل خطوة خطاها أحدهم إلى هذا المسجد. Dan kembalikanlah kepada kami, ganjarkanlah apa yang telah dilangkahkan oleh para hadirin untuk setiap langkahnya pahala yang besar dari engkau ketika mereka melangkah ke masjid ini. وللذكر وسط المسجد زيادة ثواب وأجر. Dan di dalam berzikir di dalam masjid ada tambahan lagi pahala daripada Allah. قال تعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. Allah Ta'ala berfirman bahwasanya di rumah-rumah Allah, di masjid-masjid yang Allah Ta'ala izinkan untuk dikumandangkan nama Allah. يسبح له فيها بالغدو Adalah المعادين المقاتلين لتكون كلمة الله العليا. Golongan ini adalah dikenakan kepada mereka yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk menegakkan kalimat Allah berhadapan dengan orang-orang yang memerangi kepada agama Allah. ومعنى شهداء الدنيا أنهم لا يصلى عليهم ولا يغسلون ولا تنزع عنهم دماؤهم في الدنيا. dan makna kategori mereka dianggap di dunia sebagai syuhada. Di dunia mereka tidak disolatkan dan juga tidak dimandikan dan tidak dibersihkan daripada bekas-bekas darah yang ada di tubuh mereka. بل يكفنون ويقبرون. Dan akan tetapi mereka hanya dikafankan sahaja lalu dikebumikan. لا يغسلون لأنهم طهروا بالشهادة. Mereka tidak perlu dimandikan lagi sebab mereka telah disucikan dengan mati syahid. ولا يصلى عليهم ليعلم قدرهم أنهم هم الذين يشفعون لمن سواهم لا يحتاجون إلى أن تقام الصلاة عليهم. Dan mereka tidak dilakukan salat jenazah kepada para syuhada agar supaya diketahui kedudukan mereka itu nanti akan memberikan syafaat kepada orang lain dan tidak perlu syafaat daripada orang lain. والصنف الثاني شهداء آخرة فقط. Dan kelompok yang kedua, golongan kedua adalah syuhada di akhirat saja. وهم الذين ينالون عند الله في البرزخ وفي القيامة منازل الشهداء وشفاء
يشفع أقلهم في 70 من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. Dan golongan ini adalah golongan para syuhada di dalam barzakhnya dan juga di akhiratnya mendapatkan kedudukan untuk dapat memberikan syafaat kepada ahli keluarganya sejumlah 70 orang pada setiap daripada mereka, yang mana kesemuanya itu termasuk daripada ahli neraka boleh diberikan syafaat oleh orang yang syahid ini. لكن المصيبة القسم الثالث لا حق لهم عند الله في الشهادة ولهم صورتها في الدنيا. Namun musibah yang terbesar adalah golongan yang ketiga. Di mata Allah mereka bukan syuhada, walaupun atribut kesyahidan nampak pada mereka di dunia. والذي قتل في قتال المحاربين من الكفار لكن لم تكن نيته أن تكون كلمة الله العليا. Yaitu mereka orang yang berada dalam peperangan melawan kepada orang-orang kafir, akan tetapi tujuan daripada peperangan itu bukan untuk mengangkat kalimat Allah yang tinggi. إما أن يكون قصده غنيمة ومال. Mungkin saja tujuannya adalah untuk meraih rampasan perang dan harta. إما أن يكون قصده سمعة وشهرة بين الناس أنه المجاهد. Atau yang mengharapkan mendapatkan kepujian daripada orang lain kalau dia seorang mujahid, seorang pahlawan. وإما أن يكون قصده الملك والسلطة. Ataupun mungkin tujuannya adalah untuk meraih kekuasaan. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم. Dan baginda Rasulullah pernah ditanya tentang hal ini. يا رسول الله الرجل يقاتل شجاعة. Ya Rasulullah, ada seseorang dia berperang semata-mata karena untuk disebut sebagai pemberani. والرجل يقاتل حمية. Dan ada seorang yang dia juga berperang hanya dengan pembelaan kepada keluarganya. والرجل يقاتل ليرى مكانه. Ada lagi seseorang yang melakukan peperangan untuk meraih popularitas sebagai seorang والرجل patriot. يقاتل للمغنم. Dan ada juga yang hanya berperang untuk mendapatkan kebendaan. والرجل يقاتل للذكر. Ada lagi seseorang yang berperang untuk mencari populariti di masyarakat. فأيهم في سبيل الله؟ Siapakah di antara semua itu yang di jalan Allah? فنفاهم كلهم وأثبت واحدا. Maka Rasulullah menafikan mereka semuanya bukan fisabilillah dan menyebutkan satu orang saja yang fisabilillah. وقال قولته العظيمة من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Maka beliau menyampaikan hadis yang begitu jelas, yaitu maksudnya barang siapa yang berjihad di jalan Allah untuk dijadikan kalimat Allah itu yang tinggi, maka dia adalah fisabilillah. وهكذا بفساد النية يفسد ثواب الجهاد الذي هو من أفضل الأعمال. Dan beginilah dengan rusaknya niat maka pahala jihad pun rusak, padahal jihad adalah amalan yang paling afdal. حتى جاء في الحديث من غزا وهو ينوي عقالا كالبعير الذي يربط به فم البعير فله ما نوى. Sehingga disebutkan di dalam hadis, barang siapa yang berjihad hanya untuk mendapatkan iqal, yakni pengikat mulut onta, untuk itu saja dia berjihad, maka dia akan mendapatkan apa yang ia niatkan saja. رزقنا الله إخلاص القصد لوجهه الكريم. Semoga Allah Ta'ala menganugerahkan keikhlasan kepada kita sehingga kita beramal semata-mata untuk mencari ridha Allah. والذاكرون المخلصون هم محل الاستشارة لمن أراد الرأي الطيب. Dan mereka orang-orang yang ahli zikir dan orang-orang yang baik adalah merupakan orang yang perlu diambil nasihatnya daripada mereka. قال تعالى ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. Allah Ta'ala berfirman, jangan engkau mentaati orang-orang yang lupa kepada zikir kepada Allah Ta'ala dan mengikuti hawa nafsunya. وكان أمره فرطا ضائعا مهملا بسبب اتباع الهوى. Maka mereka itu termasuk daripada orang-orang yang terabaikan disebabkan oleh karena mengikut kepada hawa nafsunya. ولقد قال النبي داود عليه السلام في دعاء ربه يا إلهي إذا رأيتني أجاوز مجالس الذاكرين إلى غيرهم فاكسر رجلي دونهم حتى لا أتجاوزهم. Berkata Nabi Daud ala Nabi alaihi wasallam, wahai Tuhanku, apabila engkau dapati aku melalui majlis zikir dan aku berlalu saja tanpa singgah di dalamnya, maka patahkan kakiku agar aku tetap duduk dan hadir di majlis itu. وكان النبي في مجلس في مسجده شريف. Dan baginda Rasulullah pada suatu hari melihat pada majlis di masjidnya yang mulia. بل ثلاثة نفر. Datang 3 orang mendekat ke majlis. أما أحدهم فنظر إلى فرجة فدخل فيها وجلس فالحلق.
Salah seorang daripada mereka mendapati ada satu ruang dalam majelis itu yang kosong, maka dia masuk untuk duduk di ruang yang kosong itu. أما الآخر فاستحيا فجلس وراءهم. Adapun orang yang kedua dia merasa malu, dia duduk di belakang mereka. وأما الثالث فأدبر وأعرض وتولى وذهب. Adapun yang ketiga, dia melihat majelis lalu dia berpaling dan meninggalkan majelis itu. ثم قال صلى الله عليه وسلم في نهاية المجلس سأخبركم عن الثلاث. Maka di akhir majelis Rasulullah SAW mengatakan, saya akan sampaikan beritahu kepada kalian perkara 3 orang itu. أما الأول فأوى إلى الله فأواه الله إليه. Yang pertama adalah dia datang kepada Allah, maka Allah ambil dia, Allah dekatkan dia. ما قال أوى إليه ولا إلى مجلسي ولا إلى المسجد أوى إلى الله. Dikatakan oleh Nabi SAW bahwasanya orang itu datang bukan kepada majelis, bukan kepada Nabi, akan lebih datang kepada Allah. قال وأما الثاني فاستحيا من الله فاستحيا الله منه. Adapun kelompok yang orang yang kedua, dia duduk di bagian belakang karena malu kepada Allah, maka Allah pun malu kepadanya. قال أهل العلم ومن استحيا الله منه لم يعذب. Para ulama mengatakan orang yang dia malu kepada Allah, maka Allah tidak akan mengadab kepadanya. قال وأما الثالث فأعرض عن الله فأعرض الله عنه. Adapun orang yang ketiga, dia berpaling dari Allah, maka Allah pun berpaling dari orang itu. اللهم ارزقنا الإقبال عليه. Ya Allah, jadikanlah kami dalam golongan orang